너에게 하고 싶은 말이 정말로 많이 남았어. 아, 그다시 뭐야, 여러분 말지 않고 너무 아파지고 자고 왜 껍질 맞아 아빠 분쟁을 하자고 빨리 따라와 주소라. 하지만 아무 말도 남아 Orang je ke di rumah? Mana keluarga? Ita memang duduk seorang. Mak bapak Ita dah... Oh, sorry Ita, sorry. Rose tak ada maksud pun nak cakap mak bapak Ita dah mati ke apa. Mak bapak Ita dah pergi holiday dekat Belitung. 2 minggu lagi, baru balik. Oh. Jomlah masuk. Okey.